air bawah 25 tahun Speedway Malaysia pusingan kedua. Peringkat air menyaksikan persaingan itu pertama memakai cap berwarna merah Muhammad Habib daripada Nova. Di grade kedua memakai cap berwarna biru Muhammad Ridwan dari Medici Alpha. Di grade ketiga memakai cap berwarna putih Muhammad Ridwan dari Pasukan Nova. Di grade keempat memakai cap berwarna kuning Abdul Kadir dari Sri Putra. Di grade kelima memakai cap berwarna hijau Muhammad Syarif dari Motivasi. Di grade keenam memakai hitam putih itu adalah Muhammad Syarif nampaknya lampu merah sudah pun dinyalakan oleh pengadil dan juga marshal. Persaingan terpaksa dihentikan kerana berlaku kemalangan. Yang mana jika berlaku kemalangan dan membabitkan pelumba lain, maka pelumba tersebut diberi peluang kedua untuk meneruskan persaingan. Peringkat akhir telah menunjukkan satu keputusan telah pun dibuat, yang mana dua pelumba diketepikan, dikeluarkan daripada persaingan, iaitu Muhammad Izzah daripada Pasukan Nova dan Abdul Khalil dari Sri Putra dikeluarkan daripada persaingan. Yang akan meneruskan persaingan di peringkat akhir ini adalah Muhammad Hanif daripada Pasukan Nova, Muhammad Sidwan dari Messi Alpha dan juga Muhammad Syarif dari Motivasi diikuti oleh Azizi dari Samudra. Hanya 4 pelumba akan beraksi di peringkat akhir bawah 25 tahun pusingan kedua Speedway Malaysia. Hasil bersedia di garisan permulaan. Pastikan pelumba tidak melanggar undang-undang. Menentukan pelumba berada di grid permulaan yang betul. Pelumba akan dilepaskan untuk meneruskan persaingan. Hanya 4 pelumba dilepaskan berlepas dengan baik. Namanya yang terjatuh sebentar tadi adalah Azizi daripada Samudra terjatuh di situ. Nampaknya manja bersedia untuk mengibarkan bendera untuk menunjukkan pusingan yang terakhir. Peringkat akhir bawah 25 tahun Speedway Malaysia pusingan kedua. Motivasi dan tempat ketiga Muhammad Ridwan daripada Maxi Alpha.